Assalamualaikum. Selamat datang ke Omar Didik bagi subjek reka bentuk dan teknologi tingkatan 2. Untuk hari ini kita akan masuk sub topik yang keempat dalam bab reka bentuk makanan. Okey, objektif pembelajaran kita hari ini kita akan melakar dan menjustifikasikan reka bentuk makanan dan juga pembungkusan makanan. Okey. Okay, sebelum tu kita tengok dulu apa itu lakaran. Ha, lakaran ni merupakan satu lukisan awal ataupun lukisan draft ha, yang kita hasilkan uh, dengan menggunakan Teknik lakaran bebas ha, Teknik lakaran bebas ni apa? Ha, teknik lakaran bebas ni macam kita buat Contengan Tapi contengan kita tu berbentuk Garisan ha, Itu adalah teknik lakaran bebas ha, Dalam membuat lakaran ni Ada beberapa maklumat yang Perlu kita masukkan Pada lakaran kita ha, Yang pertama adalah Bahan yang kita gunakan Contoh kita gunakan Kek span ha, Kita kena labelkan Bahan yang kita gunakan. Seterusnya, elemen reka bentuk. Elemen reka bentuk ni kita akan masuk satu-satu nanti. Kita ada 8 elemen reka bentuk. Nanti kita akan tengok lah. Yang ketiga adalah prinsip reka bentuk. Prinsip reka bentuk ni pun kita ada 10. Kita ada 10 prinsip yang perlu kita lakukan dalam lakaran. Okay, seterusnya adalah dimensi dimensi ni aa, ukuran ukuran pada kita punya pembungkusan okey seterusnya kita tengok pula aa, elemen reka bentuk a kita tengok elemen reka bentuk ni apa kan okey elemen reka bentuk ni perkara yang dapat membantu menzahirkan idea jadi kalau awak tak guna elemen reka bentuk ni a kita tak dapat nak Aa, kita tak dapat nak zahirkan uh, kita tak dapat menzahirkan kita tak dapat nak keluarkan idea kalau kita tak gunakan elemen-elemen reka bentuk dalam kita punya lukisan ataupun lakaran ok, kita ada 8 elemen reka bentuk iaitu kita ada garisan rupa, bentuk, warna nilai, tekstur ruang dan juga saiz uh, kita tengok satu-satu, ok Okey, first kita tengok dahulu elemen reka bentuk bagi garisan. Ha, apa tu? Ha, garisan ni merupakan pergerakan titik dalam sesuatu dalam sesuatu ruang. Ha, garisan ni boleh jadi dalam bentuk dua dimensi ataupun tiga dimensi. Ha sama ada ianya jelas ataupun abstrak. Ah ha, itu adalah garisan. Okey, garisan ni ha, kalau kita gunakan dalam kita punya lakaran ataupun lukisan, ha, dia akan memberikan impak ataupun kesan yang lebih menarik pada kita punya aa, kita punya makanan ataupun pembungkusan. Nah, ha, itu adalah garisan. Seterusnya adalah rupa. Rupa ni aa, elemen yang berbentuk 2D dan juga rata. Di mana rupa ni merupakan elemen pertama pandangan mata manusia. Ha contohlah. Contoh kita tengok aa, kotak kan. Contoh kita tetik, contoh kita tengok kotak. Aa, kotak tu first kali kita tengok bentuknya, uh, rupanya rupa apa? Empat segi, betul tak? Kita nampak, first kali kita nampak rupanya empat segi. Ha, itu adalah rupa. Dia merupakan elemen pertama pandangan kita terhadap sesuatu objek ataupun makanan yang kita pandang. Okey, seterusnya bentuk. Ah uh, bentuk ni dia upgrade daripada rupa. Ha, iaitu uh, bentuk ni dia dah jadi 3D iaitu tiga dimensi. yang ha, dia ada ketinggian, kelebaran, kedalaman. Ha, dia ada ketiga-tiga ni. Ha, contohnya macam ni lah. Ha, ini adalah rupa iaitu dari segi 2D lah bentuk 2D. Ini adalah ha, bentuk iaitu dalam bentuk 3D. Okey. Di mana bentuk ni kita guna bentuk ni akan ditetapkan mengikut konsep yang pelanggan nak ah ha, contoh pelanggan nak bentuk makanannya bentuk bola. Ah ha, jadi kita kena buatlah bentuk mengikut kehendak pelanggan. Nah ha, begitu. Itu adalah bentuk. Okey, seterusnya kita tengok pula warna. Ha warna ni kita ada ciri-cirinya lah iaitu kita ada ha, hue dan juga emosi. Okey, hue tu apa? Hue tu adalah jenis warna. Ha, jenis warna lah. Contoh warna pink ke, warna hijau, warna purple, ha, macam gitu. Ha, yang kedua adalah emosi. Emosi ni ki, ha, merujuk kepada warna yang terang, gelap ataupun warna yang boleh berubah. Ha, yang kedua adalah merujuk kepada kualiti. Kualiti kecerahan dan juga ...ketulinan yang boleh mempengaruhi emosi. Ha, contohnya macam reka bentuk makanan dan pembungkusan untuk kanak-kanak. Kita gunakan warna yang... ...warna yang... ...warna-warni kan supaya boleh... ...boleh tarik perhatian kanak-kanak uh, tersebut. Ha, macam itulah. Okey. Seterusnya, elemen nilai. Ha, elemen nilai ni merujuk kepada impak terang ataupun gelap sesuatu tona warna, sesuatu tona ataupun warna. Di mana kalau kita gunakan uh, nilai dalam kita punya uh, reka, bentuk, uh, lakaran, uh, reka bentuk lakaran, reka bentuk lakaran makanan dan juga pembungkusan, uh, dia akan akan menonjolkan uh, akan menonjolkan lagi kita punya Uh, reka bentuk tersebut. Ha, contoh macam ni lah. Kalau kita gunakan uh, tone, tone atau warna kan. Contoh kita warna, gunakan, gunakan terang ataupun gelap. Contoh yang ni kita gunakan warna cerah. Yang coraknya kita gunakan warna gelap. Ha, contoh macam ni kan. Uh, warna putih dan warna coklat. Nampak dekat situ ada perbezaan kan. Ada terang dan juga gelap. Okay, seterusnya kita tengok pula tekstur. Tekstur ni macam mana? Tekstur ni struktur ataupun keadaan permukaan. Ah keadaan permukaan yang kita boleh rasa. Rasa macam mana? Rasa mengguna secara menggunakan aa, sentuhan. Nah iaitu kita boleh rasalah. Contoh kalau kita aa, contoh dekat sini kita ada karipap pusing. Ha. Contoh kalau kita sentuh karipap pusing ni, kita akan rasa permukaan karipap pusing tu macam mana. Kasar ke, licin ke, ha. macam gitu. Itu adalah texture. Ha. Di mana texture ni akan memberikan persepsi ataupun pandangan yang berbeza. Ha. Contohnya macam karipap ni lah. Kita pegang, kita rasa kasar. Oh, mungkin texture-nya adalah garing ha, macam tu itu adalah tekstur seterusnya kita tengok pula uh, ruang okey ruang ni apa ruang ni adalah kawasan kosong di sekeliling objek jarak ataupun rongga dalam sesuatu objek contohnya macam adonat ha, adonat kan ada ruang kosong dekat tengah-tengah kan ha, jadi itu adalah ruang lah kenapa kita gunakan ruang untuk kita nak nampakkan bentuk yang lebih menarik. Kalau tak ada ruang, contohnya kalau tak ada ruang bermaksud kita punya reka bentuk makanan tu berbentuk 2D kan. Ah jadi kita tak nampak macam mana aa, bentuk yang sebenar. Aa, jadi ruang ni sangat penting dekat dalam kita punya lakaran, okey. Seterusnya adalah saiz. Saiz ni merujuk kepada aa, ukuran ataupun dimensi bagi sesuatu Okey, saiz ni merupakan aa, faktor yang penting kepada pelanggan dalam pelanggan membuat pilihan. Aa, di mana setiap pelanggan aa, dia punya kehendak dia berbeza-beza. Ada yang nak besar, ada yang nak kecil, aa, macam tu. Jadi, saiz ni memainkan peranan yang penting. Okey, seterusnya, aa, okay. itu kita dah habislah. Kelapan-lapan elemen. Kita tengok pula prinsip ah uh, prinsip reka bentuk. Okey, prinsip reka bentuk ni merupakan konsep yang digunakan untuk menyusun elemen-elemen, okey elemen-elemen tadi bagi kita nak jadikan uh, satu struktur objek. Ah uh, satu struktur objek yang berkesan, bermutu dan juga menarik. Ha di mana kita ada 10. Ha, kita ada 10 prinsip iaitu kita ada keseimbangan, kontras, pengulangan, keringkasan, pergerakan, penekanan, pembahagian, kepelbagaian, kesatuan dan juga harmoni. Jadi kita akan tengoklah satu-satu. Okay, first kita tengok dahulu keseimbangan. Okey, keseimbangan ni macam mana? Keseimbangan ni kita tekankan kesamaan kesamaan berat tarikan dan juga tumpuan pada objek yang berbentuk simetri ha, contohnya macam kita punya pembungkusan ni kan pembungkusan ni ha, contoh dekat sini dia buat sebelah kiri ni besar macam ni so sebelah kanannya pun kena buat besar yang sama supaya ada keseimbangan dalam awak punya reka bentuk pembungkusan. Ha, contoh macam makanan pun sama juga. Contoh dekat sini awak letakkan Tiga hiasan, uh, tiga awak letakkan tiga hiasan, hiasan buah anggur. Ha, contoh sini awak letak tiga, dekat sebelah awak letak dua. Ha, jadi dekat situ tak ada keseimbangan. Jadi awak kena seimbangkan. Sebelah kiri awak letak tiga, sebelah kanan pun awak kena letak tiga. Supaya ada keseimbangan dalam kita punya reka bentuk makanan dan juga Uh, pembungkusan. Okey. Seterusnya kita tengok pula kontras. Ha, prinsip kontras ni kan. Prinsip kontras ni merujuk kepada uh, kepelbagaian elemen yang berlawanan bagi memberikan impak yang lebih jelas kepada objek. Uh, di mana kontras ni fungsi dia untuk kita nak tarik perhatian kita nak kita nak pelanggan kita bagi fokus dekat kita punya. Reka bentuk makanan, aa, macam gitu. Stap, aa, selalunya kontras ni kita gunakan pada penggunaan teks, warna dan juga kedudukan elemen. Okey. Seterusnya, kita tengok pula pengulangan. Okey. Pengulangan maksudnya berulang-ulang. Okey. Apa benda yang berulang tu kan? Okey. Benda yang berulang tu adalah elemen yang sama dan serupa secara berulang. Okey, tak kisahlah sama ada uh, saiznya berbeza tapi menggunakan elemen yang sama. Uh, tak kisah. Uh, saiznya tak kisah tapi asalkan uh, kita gunakan elemen yang sama, uh, jadi dekat situ adalah pengulangan. Prinsip pengulangan. Contoh macam dekat sini. Kita gunakan corak yang berulang-ulang kan ha, corak ni berulang-ulang jadi kat sini ada dekat pembukusan kita adalah prinsip pengulangan ha, seterusnya dekat kek ni dekat icing ni kita gunakan corak corak yang sama je kan ha, bermaksud dekat situ adalah pengulangan dalam kita punya reka bentuk makanan Okay seterusnya kita tengok pula keringkasan keringkasan ni macam mana keringkasan so bermaksud simple kalau simple bermaksud kita tak nak Benda tu serabut ha, Kalau tak nak serabut Bermaksud dekat sini kita nak tapis ha, Kita nak tapis Elemen yang kita tak nak Tapi kita Kita kekalkan elemen yang penting sahaja Pada kita punya Reka bentuk makanan Ataupun uh, Reka bentuk Pembungkusan Okey, contohnya macam ni lah. Ha, pembungkusan kita, kita letak ha, nama sahaja. Contoh kita letak cookies. Ha, jadi dekat sini, ringkaskan. Tak ada pun gambar cookies ke apa ke. Ha, dekat situ adalah prinsip keringkasan. Dekat makanan pula, ha, contoh pancake ni kan. Ha, dia letakkan elemen yang penting Seperti butter cair dan juga madu. Ada sesetengah tu orang letak buah-buahan. Macam strawberry ke, letak blueberry ke ada dekat situ tak ada keringkasan kan dia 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 tak meletakkan benda-benda yang penting sahaja contoh macam ni kita letakkan benda yang penting sahaja okey seterusnya kita tengok pula pergerakan pergerakan ni macam mana pergerakan yang akan merujukkan kepada aliran yang akan memimpin pandangan mata dan juga perasaan terhadap sesuatu okey contoh kalau kita gunakan prinsip Pergerakan ni dekat dalam reka bentuk makanan dan juga pembungkusan kita aa, dia akan aa, memberikan daya tarikan, akan timbulkan daya tarikan dan juga kesan visual yang lebih realistik kepada aa, sesiapa yang melihat. Aa, contohnya macam gini kan? Aa, ini adalah pembungkusan di mana dia buat corak tu. Kalau kita pegang ni a dia rata je. Tapi disebabkan dia buat corak macam ni, membuatkan aa, corak tersebut timbul. Ha jadi kita ada daya tarikan dan juga aa, bekas ni kita nampak lebih realistik. Ha lebih lebih real. Ha macam gitu. Seterusnya kita tengok pula penekanan. Ha penekanan ni selalunya untuk kita nak tonjolkan sesuatu unsur dalam karya grafik yang boleh menarik perhatian. Nah, contoh dekat gambar ringkat, kita ada macam-macam makanan dekat tepi dia, tapi yang yang disebabkan kita berikan penekanan kepada kita punya kek dekat sini jadi kita boleh tarik per kita boleh tarik perhatian orang. jadi itu adalah penekanan di mana kita berikan sesuatu kita tekankan sesuatu pada kita punya Reka bentuk makanan. Okey, seterusnya adalah pembahagian. Pembahagian ni kalau kita boleh tengok contohnya dekat dekat pizza. Ha, pizza kan dalam membuat pembahagian tu pada setiap bahagian tu mempunyai saiz yang sama. Ha, okey. Seterusnya kepelbagaian. Kepelbagaian ni kita aplikasikan pelbagai elemen. Ah kita ada banyak elemen kan. Ah contohnya elemen garisan, ke, rupa, bentuk. Ah di mana kita aplikasikan kesemua ah kita pelbagaikan elemen tersebut. Aa, maka terjadilah kepelbagaian prinsip. Ha, contohnya macam dekat gambar ni kita gunakan prinsip garisan, kita gunakan prinsip warna dan juga kita gunakan prinsip prinsip rupa. Ha dan itu adalah kepelbagaian. Okey, seterusnya kita tengok pula kesatuan. Okey, kesatuan ni ah penggabungan elemen dalam membentuk imej, konsep ataupun idea yang sempurna. Ha contoh macam ni. Ha, ni sebenarnya muffin je kan? Ha, muffin je. Tapi disebabkan kita susun, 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 ha, susun, jadi bentuk bunga. Ha, macam gini juga. Kita susun, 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 tiba-tiba jadi bentuk caterpillar. Lepas tu kita letakkan elemen lain, elemen garisan untuk kita nampakkan lagi ha, bentuk ni adalah bentuk caterpillar. Ha, contoh macam gitulah kesatuan kita gabungkan elemen-elemen ha, reka bentuk tadi. Okay, yang terakhir adalah harmoni. Harmoni ni adalah uh, kita dapat wujudkan, uh, wujudkan apa? Kita dapat wujudkan gambaran emosi yang positif dan memberikan ketenangan dan juga kegembiraan kepada individu apabila kita melihat sesuatu reka bentuk makanan contohnya macam ni ha ini adalah kek lapis sarawak kalau kita tengok ni seronok je kan kita tengok dengan warna-warninya dengan warna purple warna biru semua ada dengan warna cerah-cerah ha so dekat sini dia memberikan gambaran yang emosi ha, bermaksud ha, reka bentuk makanan tu mempunyai prinsip reka bentuk harmoni Okay. itu adalah ha, reka prinsip-prinsip ha, reka bentuk Okey, seterusnya aa, lepas kita dah tahu prinsip reka bentuk, kita dah tahu elemen, aa, barulah kita boleh lakar kan. Okey, dalam membuat aa, lakaran dan juga kita nak menjustifikasikan reka bentuk makanan ni, aa, kita kena berdasarkan dua benda lah iaitu yang pertama kita kena ikut tema yang pelanggan nak. Contoh pelanggan nak tema princess kita kena ikut aa, pelanggan punya cita rasa. Yang kedua, aa, kita perlu menjustifikasikan dalam lakaran kita tu. Kita kena justifikasikan elemen apa yang kita guna, prinsip apa yang kita guna, bahan apa yang kita guna. Aa. Jadi kita kena sen, aa, kena label lah. Aa. Contoh macam ni, kita ini adalah lakaran kek. Ah di mana kita lakaran ni kita kena label. Ha, yang kedua ni kan, ha kita kenal label. Contohnya kita guna elemen garisan. Ha elemen garisan dekat sini kan, kita label lah elemen garisan. Ha menggunakan apa? Kita buat ha, elemen garisan ni menggunakan sos custard. Ha supaya ha, supaya ianya nampak lebih elegan. Ha pencuci mulut kita ni kan sebab kita ada hiasan macam ni. Okey, seterusnya kita ada elemen warna. Ha, warna apa yang digunakan? Warna merah dan juga warna kuning. Ha, untuk apa digunakan warna merah dan warna kuning ni? Untuk nak menjadikan persembahan pencuci mulut kita ni lagi menarik, lagi cantik, lagi seronok orang pandang. Okey, seterusnya adalah kita ada prinsip pengulangan. Dekat mana prinsip pengulangan tu? Ha, dekat sini lah. Kita ada keknya, kita ada inti dia kan, ha, feeling dia. Lepas tu kita letak kek lagi, kita letak feeling. Ha, dekat situ ada prinsip pengulangan. Ha, kita gunakan menjadikan persembahan reka bentuk makanan kita lagi menarik. Kalau buat satu layer tu macam kurang menarik kan? Jadi kita kita buat, kita tambah prinsip pengulangan. Okey, seterusnya adalah ah kita kena justifikasikan ah elemen apa yang kita guna. Contoh kita gunakan bahan ah cherry, aa, cherry, kita kena label lah cherry apa? Eh cherry warna apa kita guna? Cherry warna merah. Okey, seterusnya adalah ah kita kena bagi tahu kita guna pastry apa contoh pastry rapuh ha kita tulis lah pastry rapuh kalau kita gunakan pastry ringan ha kita tulis lah pastry ringan ha macam tu contoh, ha, warna juga perlulah kita labelkan okey seterusnya ha dalam kita tengok pula pembungkusan makanan. Tadi kita dah selesai reka bentuk makanan kan? Okey, ini kita tengok pula pembungkusan makanan. Okey, dalam pembungkusan makanan ni, okey, pembungkusan makanan ni merupakan suatu mekanisme yang menggunakan kaedah sains dan juga teknologi. Ha, dalam memelihara produk dengan tujuan kita nak edarkan, kita nak storekan kita punya pembungkusan, kita nak jual dan juga penggunaan. Okey, dalam pembungkusan makanan ni kita ada tiga proses iaitu aa, reka bentuk, aa, penilaian dan juga pemasaran. Okey, itu adalah ketiga-tiga proses yang terlibat dekat dalam pembungkusan makanan. Okey, so kita tengok ha, dekat dalam pembungkusan makanan ni kita ada beberapa elemen lah seperti tanda nama, tipografi, warna, ilustrasi, reka bentuk, maklumat dan juga saiz. Jadi kita akan tengok satu per satu. Okey. First kali adalah tanda nama. Jadi dekat dalam pembungkusan makanan ni kita kena letakkan tanda nama. Ha, tanda nama. Sebab apa? Sebab kita nak perkenalkan produk kita kepada pengguna. Kalau kita tak letak tanda nama, macam mana orang nak tahu kita punya produk ni apa namanya kan? Ha itu adalah tanda nama. Ha tanda nama ni kita yang namakan. Ha kita namakan produk kita. Okay, seterusnya adalah tipografi. Tipografi ni fungsi dia untuk nak cipta satu jenama kepada produk. Okay, selalunya tipografi ni kita gunakan dua lah. Sama ada dari segi simbol ataupun pelbagai bahasa. Okay, contoh dekat sini kita ada produk daripada Felda iaitu dia gunakan huruf F ni kan dia gunakan simbol huruf F ni untuk dia nak bagi tahu dekat pelanggan bahawa kalau jumpa je huruf F macam ni bermaksud itu adalah produk daripada Felda ok seterusnya kita tengok pula warna. Okey, warna ni memainkan peranan dekat dalam kita punya pembukusan. Sebab apa? Sebab warna ni akan mewujudkan identiti produk dan akan menyatakan sesuatu maksud pada produk kita. Okey, contoh kita ada produk sebut cili. Ha, jadi kita uh, jadi kita letak warna warna merah sebab cili kan warna merah kan ha jadi kalau kita letak warna merah dekat situ akan mewujudkanlah identiti kepada produk tersebut ha contoh macam ni pun sama kalau kunyit kita letaklah warna kuning Okay. seterusnya ilustrasi ilustrasi ni apa ilustrasi ni adalah untuk nak menggambarkan produk yang kita bungkus ha contoh kalau kita tak ada ilustrasi kita tak tahu apa yang kita bungkus dekat dalam ni kan Okey, selalunya ilustrasi ni kita gunakan gambar-gambar uh, yang menarik, yang unik, yang sesuai lah dengan reka bentuk makanan kita. Okey, ha, contohnya macam dekat sini, kita ada tupai yang peluk, uh, yang peluk, peluk kacang. Ah, ha, dekat sini kita nampak, kita tahulah, oh kalau kacang ni mestilah dekat dalam ni peanut butter kan? Ha, takkanlah jam strawberry ke apa ke? Ha, kalau kacang ni kita dah nampak, itu adalah peanut butter. Jadi ilustrasi inilah yang akan menggambarkan produk yang kita bungkus. Okey, seterusnya kita tengok pula reka bentuk. Ha, reka bentuk ni apa? Reka bentuk ni kena menepati beberapa sifat iaitu kena kena ergonomik, ha, kena senang bawa, selamat nak guna dan juga mesra alam. Ha, reka bentuk ni kena bersesuaian dengan produk makanan kita. Kalau kita jual air, ha, kita kena gunalah kap air kan. Ha, kalau kita jual baju, ha, kita kena guna paper bag. Ha, macam itulah contohnya. Ha, okay. Seterusnya, kita tengok pula dari segi maklumat. Ha, maklumat ni, elemen maklumat ni kita perlu masukkan pada pembungkusan makanan supaya pengguna dapat tahu contoh kita masukkan Uh, expired date, uh, tarikh luput makanan, uh, makanan diperbuat daripada apa halal ketidak, lepas tu dibuat uh, daripada mana, uh, siapa pengeluarnya, uh, macam gitulah. Ah uh, maklumat-maklumat seperti itu yang kita perlu masukkan dalam kita punya pembungkusan makanan. Okey, seterusnya adalah size. Ha uh, ini adalah elemen yang terakhir yang kita perlu Uh, kita perlu masukkan dalam pembuku makanan kanan kita iaitu size ah uh, size ni uh, size of course lah perlu mempunyai pelbagai saiz ha, di mana saiz ni reka bentuk pembukusan yang berlainan saiz dapat memberikan lebih banyak pilihan mengikut keperluan pengguna ha, contoh pengguna kedai-kedai kan peniaga-peniaga ha, akan menggunakan saiz yang besar kalau yang sedang dan juga kecil ni ha, akan digunakan oleh suri rumah jadi kalau ada banyak pilihan ha, pilihan saiz jadi dekat situ akan memberikan lebih banyak pilihan lah kepada pengguna mengikut keperluan mereka. Okey, seterusnya kita aa, kita dah tahu aa, apa yang perlu dimasukkan pada pembungkusan makanan kita kan? Jadi barulah kita boleh lakar. Ha, okey. Lakar ni ah la, idea lakaran ni ke bentuk pembungkusan yang menarik secara tidak langsung akan menarik Minat pengguna untuk membeli produk. Jadi dalam membuat lakaran ni kita kena pastikanlah lakaran kita tu menarik supaya aa, pengguna tengok je, pengguna akan beli produk kita. Okey, ni adalah beberapa kepentingan pembungkusanlah iaitu kita nak kekalkan kualiti makanan, kita nak minimumkan pembaziran produk dan kita nak kurangkan penggunaan bahan awet. Okey. Okey, jom kita lakar. Okey, ini adalah Idea pertama lah di mana idea pertama ni kita lakar kemudian kita ada idea kedua iaitu idea kedua ni diinovasikan daripada idea pertama kita letakkan elemen garisan elemen warna elemen ilustrasi ha barulah barulah lagi menarik okey disebabkan ada idea kedua kita hasilkan idea yang ketiga untuk untuk orang kata untuk nak bagi lebih baik pada kita punya kita punya pembungkusan makanan. Okey, contohnya dekat sini kita ada elemen warna. Ha, elemen warna pada reka bentuk pembungkusan. Sebab apa? Kita nak menarik lagi, ha, menarik lagi pelanggan untuk Memberikan kesan daya tarikan Kepada pelanggan Kita nak tarik pelanggan supaya aa, Warna yang kita guna ni aa, Warna yang menarik Jadi warna yang lagi menarik Warna yang kita guna aa, Lagi tinggilah kita akan aa, Tarik pelanggan untuk minat Pada produk kita Okey, seterusnya kita ada elemen garisan. Ha, elemen, elemen garisan yang berulang. Yang ha, ini kan. Ha, lepas tu kita ada prinsip kesatuan. Di mana prinsip kesatuan ni, dia, dia buat bentuk bulat-bulat kecil. Sehinggalah dia membentuk bentuk love. Okey. Lepas tu kita ada elemen bentuk... Elemen bentuk ni ha elemen bentuk ingat lagi tak kita ada tiga kan ketinggian ha kelebaran dan juga kedalaman ha dan yang terakhir kita ada elemen reka bentuk pembungkusan ha kita gunakan ha, bahan yang kedap udara supaya produk kita lebih tahan lama okey jadi itu sahaja pembelajaran kita untuk hari ini terima kasih